Lama tu dia ambil masa nak pergi situ tu. Ha. Astaghfirullahaladzim. Allah, aku mah. Ya Allah Tuhan. Ya Allah Tuhan, aku bertimbang. Ya Allah, bayangkan kalau kau tegur ramai tadi. Lepas dia pun jangka ni. Dia tak tak mungkin berapa jam, berapa jam, berapa jam. Cukup masa baru dia betul. Jadi dia kira dia buat cara. Ya Allah, ayah ketak. Astaghfirullahaladzim, peluh. Real kot. Allah, akbar. Bom betul Allah, akbar. Maknanya, ya Allah betul eh, kiranya betul eh. Cukup masa dia tu. Ya, dia akan betul. Cukup masa jadi. Tadi daripada check kan. Dia pun jadi. Ya Allah betul, memang bom betul. Ya Allah, tak tahu nak apa. Betul dia sebut 1 2 3. Betul betul. Dia pun yang buat. Dia yang betul. Wire tu. Mana dia tahu dia mana study dia. Macam filem dah. Ngetak tu weh. But dia memang dia aim tempat orang ramai tau. Bayangkan benda tu tengah orang ramai esok, tiba-tiba tapi benda ni meletup. Dia motif dia apa? Dia nak ganggu bisnes pavilion ni ke? Ha. Eh, meletup lah ni. Real? Oh, pecut oh, kita dia ingat kau macam biasa-biasa tau. Oh, boleh betul ikut. Jangan sebab tadi tu dah lalu tau. Tak. Dia kalau kita lalu pun tak dia selagi dia tak letup kan dia jangkaan dia tu berapa lama dia letak 2 jam ke 3 jam ke jadi patut dia tunggu. Oh ada lagi lah yang